Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zukni dalam Dunia 11 Pagi. Hampir keseluruhan populasi global terdedah kepada pencemaran udara. Menurut Pertubuhan Kesihatan Sedunia, WHO, 99% penduduk bumi kini menghirup udara tercemar yang melebihi piawaian disyorkan. Kualiti udara yang teruk menjadi penyebab berjuta-juta kematian setiap tahun. Data terbaru WHO juga menunjukkan setiap sudut dunia kini berhadapan pencemaran udara, keadaan paling teruk di negara-negara miskin. Data tersebut diperoleh melalui kajian terhadap 6,000 bandar dan penempatan di 117 buah negara. Ia mewakili 80% daripada kawasan perbandaran. Dalam perkembangan sama, kebimbangan tentang kenaikan harga bahan bakar susulan konflik di Ukraine seharusnya mempercepat peralihan kepada sistem tenaga yang lebih bersih dan sihat. Demikian dinyatakan Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus. Menurut beliau, cabaran menangani isu perubahan iklim dan pencemaran udara menggariskan keperluan mendesak ke arah dunia yang kurang bergantung pada sumber tenaga fosil. Shanghai bertegas mempertahankan dasar memisahkan kanak-kanak yang positif COVID-19 daripada ibu bapa mereka. Pegawai kesihatan di Suruhanjaya Kesihatan Wilayah, Wu Zhangyu, berkata kanak-kanak berusia bawah 7 tahun akan menerima rawatan di pusat-pusat kesihatan awam, manakala kanak-kanak berusia 8 tahun ke atas atau remaja ditempatkan di pusat kuarantin. Hanya kanak-kanak dan ibu bapa yang disahkan positif dibenarkan tinggal bersama. Bawah langkah kawalan virus di China, individu yang didapati positif COVID-19 walaupun tidak bergejala atau bergejala ringan mesti diasingkan, termasuk kanak-kanak. Dasar itu mencetuskan kebimbangan dan kemarahan di seluruh bandar Shanghai. Di Australia, dua pelancong Britain dilaporkan maut setelah tertimbus tanah runtuh di kawasan pergunungan Sydney. Kejadian berlaku di lokasi pelancongan Blue Mountains. Menurut polis, lima sekeluarga itu dipercayai terperangkap dalam timbunan tanah ketika sedang mendaki gunung berkenaan. Mangsa yang terkorban adalah seorang bapa dan anak lelakinya berusia 9 tahun, manakala ibu dan dua lagi anaknya dilaporkan selamat. Usaha mendapatkan mayat mangsa sedang dilakukan. Blok Pembangkang Sri Lanka menolak pelawaan Presiden Gotabaya Rajapaksa untuk menyertai kerajaan campuran. Mereka sebaliknya menggesa Gotabaya supaya meletak jawatan. Bantah meletus di Sri Lanka sejak beberapa hari lepas. Kerajaan didesak mengambil langkah segera menyelesaikan krisis ekonomi dan isu bekalan elektrik serta kekurangan makanan, bahan bakar dan ubat-ubatan. Kira-kira 2/3 anggota tentera Rusia yang dikerah ke Kiev telah meninggalkan ibu negara Ukraine itu. Menurut Pentagon, mereka dihantar semula ke Belarus, dipercayai untuk dipersiapkan dengan kelengkapan dan anggota tambahan sebelum dikerah ke lokasi lain di Ukraine. Tentera Rusia juga dipercayai akan kembali agresif melancarkan serangan di wilayah Donbas. Sekutu Barat Ukraine bagaimanapun tidak akan berdiam diri. Mereka akan membekalkan kereta kebal buatan bekas Kesatuan Soviet untuk tujuan serangan balas. Moskow sebelum ini menyatakan rancangan mengalihkan tumpuan kepada wilayah Donbas dan bergabung dengan puak pemisah pro-Rusia. Sukan bola sepak Liga Perdana Inggeris, saingan melayakkan diri ke Liga Juara Eropah musim depan semakin sengit. Laluan Arsenal untuk menamatkan saingan dalam kelompok 4 teratas sedikit terjejas apabila dibelasah Crystal Palace 3-0 di Selhurst Park. Selepas 29 perlawanan, The Gunners kekal di tangga kelima berkongsi 54 mata dengan Tottenham Hotspur yang telah beraksi 30 perlawanan. Di tangga ke-6 dan ke-7, West Ham dan Manchester United masing-masing mengumpul 51 mata. Sementara itu, ekoran kekalahan kepada Crystal Palace, pengurus Arsenal Mikel Arteta memohon maaf kepada penyokong di atas persembahan buruk pasukannya. Lebih menambah derita apabila The Gunners kalah di tangan legenda mereka sendiri, Patrick Vieira, yang kini membimbing Palace. Arteta mengakui anak buahnya beraksi hambar terutama di babak pertama, malah tidak konsisten ketika mengawal bola. Sekian berita yang disunting oleh Zamzuri Zawawi dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.